dari negeri di bawah bayu pula terus saja langsung bersama Asli Ismail di studio RTM Kota Kinabalu. Silakan. Terima kasih rakan setugas di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kerajaan negeri sentiasa mengutamakan kebajikan rakyat khususnya dalam hak pemilikan tanah melalui peruntukan grant komunal. Ketua Menteri Datuk Sri Panglima Musa Haji Aman berkata, perkara itu diamalkan oleh setiap kerajaan sebelum ini bagi memastikan rakyat tempatan dapat memiliki tanah sendiri. Walau bagaimanapun, Datuk Musa berkata, penduduk kampung yang diberi peluang untuk memiliki tanah sendiri ini tidak seharusnya menjual tanah tersebut kepada orang luar. Jangan salahkan kerja semata-mata seolah-olah pengawal hutan very cruel tidak mah tidak pasal benda, benda ini kita tahu kita sensitif pasal kalau kita bagi kita bila ada kita tanah siapa kita kasih perlu mesti kasih orang kampung lagi lagi kalau orang kampung tu tinggal di kawasan tersebut di masjid itu tapi make sure bila we give it to them they don't sell the land. Beliau menjelaskan demikian bagi menjawab soalan Wakil Rakyat Sugut, Datuk James Ratib, mengenai penggazetan tanah yang termasuk dalam hutan simpan di Sugut dalam sesi penggulungan Jabatan Ketua Menteri yang diwakili oleh Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Teo Chee Kang. Tambah Datuk Musa, penduduk kampung di kawasan Sugut yang tidak mempunyai tanah boleh dipertimbangkan untuk memiliki tanah sendiri dengan syarat tidak menjual tanah tersebut kepada orang luar dan tidak mencerbahi tanah yang sudah digazetkan untuk hutan simpan. Kerajaan diminta untuk menaik taraf jalan raya bertar di daerah Matunggong yang menghubungkan hampir 176 buah kampung di daerah berkenaan. Menurut Wakil Rakyat Matunggong, Dato' Jelani Hamdan, daripada hampir 100 jalan raya di Matunggong, kurang daripada 10% jalan raya yang ditar dengan kualiti substandard. Yang ditar ini pun uh, substandard. Sebagai contoh, satu jalan daripada Kampung Ratak ke Blotong Teguh Laut um, telah mula pembinaan. Ini baru lebih kurang 11 kilometer, mula pembinaan 2009. Sehingga kini belum siap. Justru Datu Jelani berharap pihak perkaitan pembinaan jalan raya dapat menyediakan jalan raya yang baik dan berkualiti bagi menjamin keselesaan penduduk di kawasan terbabit. Beliau menyatakan demikian kepada media di Dewan Undangan Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Mengenai status beliau dalam parti politik, beliau masih kekal sebagai wakil rakyat bebas Pro Barisan Nasional dan belum bercadang untuk memasuki mana-mana parti. Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah Setco akan terus memastikan pengurusan keuangannya berteraskan accountability, efisien dan telus agar pengiktirafan empat bintang dari kerajaan negeri dikekalkan. Pengerusinya Datuk Seri Nasir Tun Sakaran berkata adalah menjadi tanggungjawab setiap agensi kerajaan untuk meningkatkan kecekapan dalam pengurusan kewangan bagi memastikan ekonomi di negeri ini terus maju dan berkembang. Prestasi ini harus uh, dikekalkan ataupun terus ditingkatkan kerana ini menggambarkan bahawa... Uh, pengurusan itu adalah pengurusan yang baik. Beliau ditemui pemberita RTM selepas melakukan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Hajaman di pejabatnya di Dewan Undangan Negeri di Kota Kinabalu. Dalam kunjungan ini, Pengurus Besar Setko Haji Pengiran Saifuddin Pengiran Tahir menyerahkan cek pembayaran balik pinjaman sebanyak RM7 juta ringgit kepada setiausaha tetap Kementerian Kewangan Datuk Pengiran Nasional Pengiran Muhammad Tahir yang disaksikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman. Kesedaran menjadikan integriti sebagai amalan seharian dapat mewujudkan persekitaran kondusif dalam sesebuah organisasi. Menurut Ketua Pegawai Perkhidmatan Koperasi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC, Tengku Zaid Raja Ahmad, pemudaian integriti berupaya menghasilkan keberkesanan dan kecekapan sistem penyampaian seterusnya meningkatkan produktiviti sesebuah organisasi. Beliau berucap merasmikan program Sambutan Hari Integriti 2015 bertemakan 100% Integriti di Dewan Suria Perdana Jabatan Kastam Sandakan. Tengku Zaid berkata MCMC melaksanakan pelbagai inisiatif dalam membudayakan integriti antaranya menganjurkan bengkel kepimpinan dan pemantapan integriti sesi komunikasi integriti dan sambutan hari integriti Mengenai majlis sambutan hari integriti ia usaha MCMC melaksanakan tanggungjawab sosial korporat untuk menerapkan amalan budaya integriti dalam kalangan pihak yang berurusan dengan MCMC Pekerja berkemahiran di negeri ini perlu mendapatkan pensijilan individu bagi memenuhi permintaan pasaran terhadap modal insan mahir. Ke arah itu satu konvensyen diadakan bagi meningkatkan kesedaran mengenai keperluan mendapatkan pensijilan individu tersebut. Buat jelung kalinya, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi melalui Jabatan Standard Malaysia mengadakan Convention Retreat Asia ISO Palang IEC 1724 mengenai pensijilan individu di Kota Kinabalu. Menterinya Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau berkata, pensijilan standard individu ini akan memudahkan peluang mencari pekerjaan di seluruh rantau ASEAN. Permulaan ASEAN, sebab apa dalam ASEAN ini, uh, di bawah perjanjian uh, FTA ASEAN itu, Ya, ASEAN Community, there going to be free flow of goods, services, capital and skill labour, uh, skill labour itu. Uh, yeah. Jadi abla uh, skill labour di situ, ya mana dia kalau uh, rakyat Malaysia bekerja dari pernah Malaysia kita pun boleh uh, bekerja di negara-negara ASEAN tanpa halangan. Tetapi we must be a skill labour, No ordinary labour bukan sembarang pekerja tetapi pekerja yang berkemahiran berketerampilan Beliau bercakap dalam sidang media selepas merasmikan konvensyen tersebut di Kota Kinabalu. Datuk Mahadius juga optimis perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPPA akan diterima baik oleh ahli Dewan apabila dibincangkan pada Januari 2016. Jelasnya pensijilan individu amat diperlukan untuk Malaysia mampu bertahan dalam pasaran. Ia juga sekaligus membuka mata komuniti perniagaan untuk mendapatkan pensijilan individu dalam pelbagai bidang. Konvensyen selama tiga hari ini disertai oleh 200 delegasi daripada negara-negara ASEAN. Seterusnya kita ikuti paparan pelbagai acara yang berlaku di Sabah dalam dairi hari ini. Pada pukul 8 pagi ini berlangsung Convocation University Technology Mara UITM di kampus UITM Sabah. Seterusnya pada pukul 10.30 pagi diadakan program Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ di Tamu Dongongon. Manakala pada pukul 12.30 hari, seminar memperkasa urus niaga koperasi peringkat Parlimen Sepanggar diadakan di Hotel Grand Borneo, Kota Kinabalu. Baiklah saudara, paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Faris di Angkasa Puri. Silakan